Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim, inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila. Kami Allah akan sanulqi, akan berikan, lemparkan, campakkan, turunkan qawlan thaqila, perkataan yang berat. Perkataan yang berat. Yang dimaksudkan perkataan yang berat di sini adalah wahyu. Dan dalam keadaan apapun wahyu turun kepada baginda Rasulullah, tentunya perasaan atau rasa berat akan dirasa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keadaan beratnya wahyu ini dinampak melalui beberapa keadaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti terkadang baginda Rasulullah dalam hadis ini dinyatakan juga dalam musim sejuk baginda akan berkeringat. Kalau berada dalam keadaan di atas ontanya itu akan duduk terus, tak mampu untuk membawa Nabi. Walaupun onta kuat dan onta boleh membawa beberapa orang ataupun bekal pun boleh dibawa di atas onta, tapi bila mana turun wahyu, terus onta itu akan duduk ataupun bersandar, tak boleh nak membawa Nabi SAW bila mana turun wahyu. Terkadang kata Sayyidina Zaid ibn Thabit, baginda Rasulullah satu hari duduk dan pahanya itu bertindih dengan paha aku. Yani di bawah sini kena tindihan sikit dengan lutut atau paha Nabi SAW. Saat itu turun wahyu kepada baginda Rasulullah. Tekanan beratnya wahyu kepada Rasulullah terasa kepada Zaid. Aku tak pernah terbebani dengan satu beban yang begitu berat, melainkan waktu itu, yakni ketika ada wahyu turun kepada Nabi, baru letak lutut saja di atas Sayyidina Zaid ibn Thabit. Beratnya wahyu demikian diungkapkan oleh Sayyidina Zaid ibn Thabit ketika menceritakan tentang wahyu yang turun kepada baginda Rasulullah. Terkadang dinampak wajah Nabi memerah bila mana wahyu turun kepada baginda Rasulullah. Terkadang dinampak macam seseorang sesak nafas bila mana wahyu turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pelbagai reaksi yang terjadi kepada Rasulullah bila mana wahyu turun kepada Nabi, dan yang amat kenal kepada turunnya keadaan Rasulullah bila mana wahyu turun adalah orang-orang yang rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Siti Aisyah ketika beliau dituhmah untuk dengan berbuat curang dengan Safwan ibn Mu'attal, beliau Siti Aisyah bersih daripada tuhmahan itu. Ketika baginda Rasulullah duduk di sebelah Siti Aisyah dan bertanya kejadian yang sebenar, lalu Siti Aisyah pun memalingkan wajahnya karena mengatakan, kalau aku cakap benar engkau tak akan percaya juga. Alhasil berlaku panjang lebar kisah itu. Kata Siti Aisyah, ketika aku melihat Nabi itu menundukkan kepala, dan keadaan itu difahami kebiasaannya oleh Siti Aisyah, keadaan itu adalah masa turun wahyu dari Allah Subhanahu wa ta'ala.